Oke, okay. Oke, okay, kita dari situ. Wih, lari, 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 kurang. Lari, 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 lari. Kita kita pergi sini. Assalamualaikum guys, welcome back to Harid Gaming. So hari ini kita dengan kawan-kawan kita ada kat sini Damia hebat. Ini siapa ni? Ada Arif Gamers dan juga Pocong Handsome. So kita orang berempat saja hari ni. Oh, ada Yusuf hebat. 08 tengah join tu kat belakang tu. Ha, baru muncul. Okey, kita nak main game apa ni korang? Sebenarnya kita main Mummy Long Leg Mobs. Kita nak carilah kan. Nak carilah Mummy Long. Apa Mummy Long? Mummy Long. Mummy Long Legs Mob ni kan. Okey lah. So tanpa membuang masa guys. Kita dapat free yang ni. Yang ni kena belilah. Banyak benda kena beli. Tapi yang ni kita ada guys. Kita ada nak guna. Tak tahu nak guna macam mana. Nak guna macam mana benda ni pun kita tak tahu eh. Upin betul-betul tak tahu nak guna macam mana guys. Oh, tekan je, tekan je. Okey lah. So, kita nak pergi mana ni korang? Okey. Game station. Tekan hijau. Let's go korang. Korang semua cepat-cepat. Wih, siapa ni kat belakang ni? Wih, cepatlah korang. Cepatlah Mai Sarah. King Noob. Cepatlah. Jom. Kita nak pergi mana ni korang? Upin tak tahu. Upin betul-betul tak tahu ni korang. Okey, let's go. Upin akan cuba yang terbaik. Okey. Jom mula game. Jom, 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 jom. Okey, ni bukan, bukan, bukan eh. Jom mula game kata si Arif Gamers. Kita cubalah ni. Okey, dah cuba sesuatu. Apa ni? Wow, Mummy Long Legs All. Yang tua. Kita jumpa yang tua. Okey, so kita dah jumpa guys. Yang mana-mana kita jumpa tadi tu. Mana? Bika mana di sana? Ni. Oh, kita boleh jadi dia. Tak nak lah guys. Kita nak jadi Upin. Okey, yang ni kalau biru eh. Kalau biru macam mana nak tekan guys eh? Kalau warna biru eh. Macam tu je. Okey. Wih, ada gamers. Cepatlah ada gamers. Kawan-kawan yang lain mana eh? Wih, kawan-kawan lain mana ni diorang ni? Ada King Noob, ada Pocong Handsome, ada Yusuf Hebat. Diorang pergi mana ni? Ya Allah. Wih, korang. Sinilah, jom Upin kat sinilah. Cepat. Wih, mana ni Mai Sarah? Cepatlah Mai Sarah. Ini siapa Pocong Handsome? Awak nak pergi mana? Pergi sinilah, jomlah korang semua. Jom, ikut Upin. Kita kena cari ni. Tadi Upin dah jumpa tau. Yang ni bukan. Boleh tolak tak benda ni? Tak boleh. Okey, siapakah ini guys? Yusuf Hebat. Dua-dua warna hijau. Macam mana dia punya tangan boleh jadi dua-dua warna hijau eh? Okey, jom kita naik. Oops. Okey. Let's go guys. Let's go. Wait. Cepat-cepatlah korang. Jangan tinggalkan Upin berseorangan. Kenapa? Warna tangan Upin jadi lain tadi kan? Bukan warna macam bercahaya pula. Okey. Kita jalan je sekarang ni. Kita tak tahu. Okey, mungkin ada sesuatu kat sini. Apakah ini? It's a film. Find the right video. Okey, kita kena cari video ke? Tak tahulah. Apa benda ni Upin tak tahu. Upin ingatkan kena cari benda je kan? Sesuatu kan? Apa ni? Broken fix. Okey. Oh, kat sini rosak lah. Ni. Apa benda ni? Park appeal along. Ya Allah, kita dah jumpa. Okey, kat sini. Kat sini pun ada. Ini Mummy Long Legs Smurf. Ya Allah, Smurf guys. Allahu Akbar. Tapi yang ni kan kita tak jumpa ni lah. Apa ni, tak jumpa pun dia punya video ke apa. Kat sini ada ke? Kat sini ada ke? Kat sini tak ada. Jom. Kita pergi tempat lain. Kat sini. Okey, kita kena pergi setiap sudut. Ya Allah. Ya Allah. Siapa ni? Siapa ni berubah jadi benda ni guys? Ya Allah. Siapa ni berubah jadi benda ni? Geram betul lah. Jom. Geli je. Lari. Ya Allah, Yusuf hebat rupanya. Yusuf. Okey, seterusnya kita pergi sebelah sini guys. Elevator. Okey, sebelum tu kita try masuk kat sini dulu. Okey, mungkin ada sesuatu kat sini. Wei, korang janganlah tinggalkan Upin seorang. Jom. Upin ni penakut guys. Okey. Dah jauh dah ni perjalanan kita ni guys. Tapi kan Upin tak tahu kita nak pergi mana ni. Boleh lompat ke? Tak boleh mati. Tak boleh lompat lah. Macam mana ni korang? Ya Allah. Okey, kat sini lah.
Kat sini. Okay. Sorry. Upin salah jalan lah, Regamers. Okay, ini kena lompat kan? Weh, ni macam mana? Ya Allah, dia pergi tolak Upin. Janganlah tolak Upin. Astaghfirullahalazim. Weh, macam mana ni, guys? Tak boleh lah. Tak boleh. Macam mana nak pergi sana? Ya Allah. Lari laju. Tak boleh juga. Nak lari laju macam mana tu? Nak lari laju macam mana? Macam mana nak lari laju? Oh. Okay. Upin faham, guys. Kita kena tekan ni. Wow. Berjaya, yeay. Upin pro lah korang. Kena lari laju. Ya Allah, Upin jatuh. Kena lari laju. Oh, terbaiklah. Terbaik. Alamak. Upin mati ke tadi? Wow, ya Allah. Okay, sekali lagi. Wow, jangan. Aduh, korang ni, korang berdiri kat situ kenapa kan? Apa tu? Jangan kena ular tu. Okay, wow. Dia orang pergi sekat. Boleh pergi tepi tak korang? Upin nak lompat lah. Wow, tak boleh dah lah. Upin stres guys. Jomlah korang semua, kita pergi tempat lain lah. Jom, pocong handsome. Ya Allah, pocong handsome jatuh korang. Okay, jom kat sini. Weh, kita baru jumpa berapa guys? Lemah sangatlah kita ni. Kan? Semua dah tersekat dah ni. Ya Allah, okay, Upin gerak macam ni je lah. Tak boleh lah. Kena ada tekan ni, warna hijau ni. Ui! Siapa tu? Ya Allah, terkejutnya Upin guys. Weh, makin lama makin susah pula game ni. Okay, kita tak boleh kena Mami Long Legs ni. Okay guys. Oh, boleh lari. Oh, mati korang. Apa ni, kau kat mana apa tu? Ya Allah, geramnya lah. Game ni susah lah. Siapa yang cipta game ni ? Okay, dia ada kat situ. Weh, lari korang. Lari. Oh, kita kena pergi sini. Oh, yeay. Upin dah jumpa korang. Yeay. Siapa nak ambil ni? Tak. Dah ambil ke belum ni? Ya Allah, macam belum je. Okay. Yeay. Mami Long Legs head. Kepala dia je. Okay, dia dah lari. Lari korang semua. Ya Allah. Mati. Takpelah. Tapi kita dah dapat kan? Kita tengok dulu. Ha, satu. Wih. Susahlah tadi tu kita jumpa. Kita dah dapat empat je. Empat je kan? Ya ke empat je? Kita try. Dua. Okey, biru. Biru pun. Apa ni? Apa ni? Upin tak faham lah. Takpelah. Upin tak faham game ni. Okey, jom semua. Jom kita keluar dari sini. Korang boleh lari laju tau. Korang kena pro lah. Kena jadi pro lah kan. Nak lari laju tu. Okey. Jom pocong handsome. Kita pergi tempat lain pula. Yang ni rasanya Upin nak pergilah. Korang jangan halang Upin. Okey. Okey. Easy lah guys. Upin jumpa seterusnya. Pak Upinlah girl guys. Girl. Wow, Upin dah jumpa. Upin pro. Korang mesti boleh lah Damia. Korang lompat. Ya Allah, jatuh pula. Korang lompat. Apa ni, korang kena lari laju lah. Ya Allah, tersekat. Upin tersekat. Tapi nasib berjaya selamatkan diri guys . Okay, seterusnya mungkin kita kena lari laju dan lompat. Arif Gamers. Siapa ni? Oh, kat atas ni. Okay, siapakah ini? Baby Long Legs Wolf. Okay, kita dah jumpa 6 sebenarnya. Kita dah jumpa 6 je. Tapi dah tak ada lah kan. 6. Ni apa ni? Wow, kita ada ni. New item guys . Kita ada new item. Wow, ya Allah, mati. Tapi tak apalah. Dah mati, nak buat macam mana kan? Okay, so kita keluar balik guys. Jom kita keluar. Upin dah jumpa dah banyak barang guys. Okay, biru. Alright. So, kita nak ever elevator lah. Okay. So, ke manakah kita selepas ini guys? No trespassing. So, tak boleh lalu guys . Okay, safety first. Okay, kita nak pergi mana? Alright. Okay. Upin nak pergi atas guys. Mungkin ada sesuatu ke atas ni. Wait. Adakah Upin mati? Okay, Upin mati.
Upin mati guys. Macam tu je mati dia. Ya Allah. Geram tu lah. Okay. So kita kat mana sekarang ni? Eh ni siapa ni? Hai King Noob. Hai King Noob. Yang ni siapa? Hagi. Okay. Kita nak pergi fun zone lah. Okay jom kita pergi fun zone guys. Fun zone. Wey wey wey. Cepatlah sini lah wey. Wey cepatlah. Ya Allah korang ni. Cepatlah korang. Okay. Alright. Let's go. Kawan-kawan Upin tak tahu dah kat mana dah mereka guys eh. Okay sekarang ni kita nak cari apa. Oh dah jumpa dah jumpa. Apa ni? Mommy Long Legs God. Oh yang tu. Apa ni? Apa cerita dia ni guys? Macam cerita. Eh kenapa tak boleh? Kenapa tak boleh? Oh kat dalam ke? Kat luar ke? Mana komputer tu? Rasanya ada, adalah tadi sesuatu kat sini kan? Tapi tak boleh ambil. Weh! Weh semut! Semut! Eh bukan. Ha ni apa tu? Alamak, game apa tu guys? Lupalah. Yang cerita Korea tu. Korang tahu tak apa cerita dia? Kalau korang tahu, bagi tahu lah Upin kat ruang komen. Upin lupalah. Upin ni pelupalah korang. Weh, weh, ada sesuatu ke kat sini? Rasanya macam tak ada lah. Playground. Oh, ni ada playground sebab tu dia kata fun. Weh, ada gamers? Mana? Mana ada gamers? Bagilah tahu kat mana. Okay, mungkin ada kat sini guys. Okay, betul lah, betul lah. Wow, park a pillar. Klasik, tapi banyak sangat lah kita dapat benda tu kan. Okay, lagi kat mana ada gamers? Kat sini. Okay, tak ada pun. Tak ada pun. Tipulah ada gamers ni. Yeay, 8 katanya. Dia dah dapat 8 je. Ya Allah, kita dapat berapa guys eh? Kita tak tahu pun kita dapat berapa. Boleh tengok kat sini tak? Kita dapat, tak tahulah, dah tak kira. Okey, tak apa. Kita teruskan perjalanan kita. Mungkin ada sesuatu kat sini. Kat tengah ni tak ada korang. Wey. Apa yang susah sangat nak cari ni? Kalau find a marker tu senang sikit. Kan? Yang ni macam susah lah sikit guys. Sikit je lah susah dia. Okey, jom kita masuk. Oh, tak boleh sebab tangan Upin terlalu besar. Ya Allah. Wey, mana kau-kau Upin? Kenapa tangan Upin berwarna hijau ni guys eh? Tadi berapi-api sikit. Okey, kat sini guys. Hijau. Alright. Okey, kita dah pergi kat sini. Electricity. Tapi kawan-kawan Upin mana? Okey, ada gamers. Jom kat sini pula. Okey, kat sini ada apa guys eh? Kat sini ada apa? Tapi kawan-kawan Upin dah tak ada lah. Wait. Kemana kau Upin? Tolong. Okey, okey, okey. Okay. Upin jadi takut guys sebab Upin keseorangan je sekarang ni. Harap-harap. Oh, SpongeBob. Eh, kenapa? Oh, okey, okey, okey. Pikachu ke? Agi-agi Pika. Okey, yang ni tak boleh lah. Check if you the right tools. Oh, kena ni ke? Kena ambil ke? Eh, tak boleh. Dia kena ambil guna banana ke apa? Ya Allah, okey, yang ni tak tekan ke? Tekan macam ni je kot. Okay, open guys. Kita kat mana sekarang ni? Upin pun tak tahu guys kita kat mana sekarang ni. Tapi kita kena cari sesuatu. Okay, dah jumpa kat sini. Ini apa pula ni? Sarah! Kita dah jumpa 10 guys eh. Fuh, terror juga Upin ni kan? Ingatkan Upin tak terror guys. Walaupun berseorangan je. Tapi Upin tetap pro guys. Okay, kat atas ni. Wow! Kita dapat apa guys? Weh, pillow ni. Kita dapat pilu. Kita dapat pilu. Ya Allah. Okey. Ni tadi kan. Tapi kita tak dapat lah dia guys. Sebab kita tak boleh lah. Tak boleh lah. Tak apalah. Kita tak nak paksa lah. Kalau dia tak nak ikut kita kan. Okey. Jom larilah Jupin. Wow. Dah keluar. Sekarang misi. Upin nak keluar lah. Sekarang misi kita untuk cari kawan-kawan guys. Upin nak cari kawan-kawan Upin. Tolonglah. Please like. Ada sesuatu kat sini. Mommy Long Legs Mutant guys. 11 dah. Weh. Tapi Upin nak keluar lah. Macam mana Upin nak keluar eh. Tolonglah Upin nak keluar. Please. Please. Upin cari kawan-kawan lah. Mana kawan-kawan Upin ni. Please lah. Upin dah jumpa kau. Weh. Ada hantu. Ada hantu. Weh. Weh. Ada hantu. Ya Allah. Jom. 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 Dapat Mommy Long Legs Ghost guys. Hantu guys. Ya Allah. Weh, tapi kita nak keluar. Macam mana kita nak keluar ni? Kita teleport je lah kan? Turun, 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 jap. Kita kena naik dari sini lah. Okey, buka dulu.
Okey, dah terbuka guys. Kat sini ada apa pula? Ya Allah. Otak dia guys. Mami long leg. Otak dia guys. Ya Allah. Brain dia. Brain. Okey, kita nak teleport lah. Teleport kat game station ke? Play cake ke? Outside ke? Kat mana eh? Kat mana gerang? Kita kat play cake lah. Jomlah. Okey, dah ada kat sini guys. Wee. Upin nak jumpa kawan-kawan Upin jap. Okey guys, so akhirnya ramai kawan-kawan Upin. Upin suruh dorang teleport kat sini. Okey, let's go. Kita follow Yusuf hebat je guys. Kita nak follow Yusuf hebat je ni. Tapi dia tak nak follow kita pula. Dia tak nak pula kita follow dia. Jomlah, jom ikut Upin lah korang semua. Kan. Okey, Upin jumpa sesuatu kat sini. Apakah ini? Princess Mami Long Legs. Okey, dah banyak sangat dah ni guys. Upin dapat ni guys. Tapi nak buat macam mana eh? Apa benda ni? Ni apa benda eh? Apa benda ni guys? Oh, refresh. refresh je. Okey. So, train fuel. Okey, minyak ke? Minyak train ke katanya? Tak apalah. Jom. Kita teruskan guys. Okey, kita jumpa sesuatu. Kat sini ada Mami Long Legs Naruto. Upin nak jadi Naruto. Mana-mana Naruto tu. Tolonglah Upin nak jadi Naruto tu guys. Okey. Naruto. Wow. Upin jadi Naruto guys. Upin jadi Naruto. Ya Allah. Upin jadi Naruto. Lucu betul lah Upin. Wei, ada dua Naruto. Wei, tapi tak boleh terkeluar lah. Wei, tak boleh keluar. Ya Allah, tak boleh keluar. Upin Naruto ni lemah betul lah. Tak boleh keluar. Okey lah. Refresh balik lah. Dah jadi Upin semula guys. Let's go korang. Wei, Upin jadi Naruto tadi sekejap. Okey, mana kawan-kawan kita yang lain? Mana korang, pocong? Korang nak pergi mana? Okey. Oh, siapa Ana jadi apa ni? Frog. Topi dia jadi frog, guys. Okey, jom kita cari sesuatu. Okey, dah jumpa kat sini. Kat sini ada Mami Long Legs Gumball. Okey, kat sini tak ada apa. Wih, banyak juga Upin dapat hari ni, guys. Walaupun main saja-saja. Okey, dah tak ada kan? Ada ke? Boleh lalu ke? Oh, tak boleh. Okey, dah habis dah kat sini. Kat sini dah habis, dah tak ada apa. Kat atas tu, atas pun tak ada. Sini. Okey, King Noob kata sini. Mana sini tu King Noob? Okey, kita follow King Noob guys eh. Kita follow King Noob guys. Warna hijau. Cepat, tekanlah. Tekanlah macam tu. Nak juga Upin yang tekan. Okey, Daisy. Okey, sekarang ni kita cuba sekali lagi. Okey, King Noob. Ada sesuatu kat sini ke? Tak ada pun. Ada. Apa benda ni? Bunzo Bunny Human. Okey. Satu je. Oh, ada lagi lah kat sini guys. Ini apa pula ni? Upin tak tahulah guys. Tapi diorang semua masuk kat sini kan? Diorang semua masuk kat sini. Okey, tunggu. Tunggulah Upin. Okey. Apa ni? And apa dia cakap tu? Dia cakap apa tu guys? Anda di scam. Ya Allah, dia scam kita. Geram betul lah. Janganlah scam Upin. Okey. Sekarang ni kita berada di mana guys eh? Oh, kena lompat eh? Ya Allah. Oh, berjaya. Oh, ada minyak eh? Mami Long Legs Backroom Scientist. Oh, ada scientist eh? Okey. Kita dapat berapa dah guys eh? Rasanya dah 20 kot. Ya je 20 pin ni. Okey, King Noob ni pro juga eh. Kalau game-game fine ni. Okey, kita dah jumpa 19 Squarepants. Mami Squarepants. Upin nak jadi Squarepants guys. Upin nak, ini Naruto lah. Upin tak nak jadi Naruto. Upin nak jadi Squarepants tadi tu. Manalah, ni. Alright, berjaya akhirnya guys. Upin jadi, tengok ni, Naruto pula. SpongeBob Squarepants. SpongeBob Squarepants. Ya Allah. Okay lah, let's go guys. Okay, click refresh to turn again to be a Naruto. Okay, so mana kawan-kawan kita? Sini. Okay, I will buy. Tak nak belilah. Upin dah banyak habiskan Robux tau. Geram tu lah. Dia scam kita banyak sangat. Janganlah scam banyak-banyak. Sikit-sikit dah lah. Okay, kita keluar semula guys. Okay, kita follow je siapa ni King Noob ni. Rasanya dia dah pernah main kot game ni. Ni Upin tak pernah main guys. Okay, let's go King Noob. Let's go. Mana pula? Oh, kat sini. Daisy.
Alright, so apa yang akan kita dapat kat sini guys? Spot the difference. Apa difference dia? Dia dah jawab dah. Kan? Ya Allah, apakah ini? Wih, mati! Upin mati! Ya Allah! Semua ada kat sini guys. Ya Allah, kita dapat banyak jugalah tadi kan. Nampak tu guys, kita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 guys. 13 mobs kita dapat guys. Okay, hebat ke tak hebat? 13 pun jadilah kan. Okeylah guys, itu sahaja game kita hari ini. So yang berjaya join kita ada banyak guys. Ada Arif Gamers, ada Damia Hebat, ada Hana, ada Upin, ada King Noob, ada Ninja Sajenas dan Pocong Handsome. Yusuf Hebat pun ada guys. So itu sahaja